Daripada semalam aku kan cari matchmaking untuk main rank, tak dapat-dapat guys. Dan aku keep trying, try dan try banyak kali, memang tak dapat-dapat. Tak tahu kenapa, mungkin sebab emulator user dekat server Singapore ni dah cupu ataupun tak ada. End upnya aku, oi dapat. Oi apa tu? Ini sudah bagus dah main. Tapi matchmaking ni biasanya kita akan berlawan dengan jeng jeng jeng. Kalau dapat matchmaking pun buat saja guys, tak akan dapat real player punya. Daripada pagi kita buat sampai ke petang, tak dapat-dapat matchmaking. Baru ingat nak buat comeback Free Fire. Guys, stop. Please stop pending your duit, your money dekat tempat yang mahal-mahal macam ni guys. Tengok berapa mahal harganya. Tengok tak? Tengok harga yang kat icon store. Look at that. There you go. Check it out guys. Dia punya manis-manis. Banyak mantap eh. Tengok perbezaan dia. A beautiful ladies. Actually ramai lagi tak tahu tau, kat mana nak dapatkan diamond yang murmur macam ni, manis-manis macam ni. Aku pun tak tahu kenapa eh, masih lagi ramai orang spend untuk beli benda ni dekat platform-platform macam ni. Mahal kot. Oh guys, saya pun tak tahu apa jadi sama you orang. Mari tolonglah, tolonglah beritahu kat kawan-kawan semua, kalau nak diamond murmur icon store, apa tu? What is wrong with you guys? Macam mana nak dapat? Pergi kat Facebook, dekat sini ada, ada contact dia. Orang boleh contact directly dekat Instagram pun ada. Sini pun ada, ada link lagi. Tinggal tekan saja. Kita pun ada apa? Semua ada. Ya, ikut store. Benda ni penting eh, sebab korang boleh spend dengan amount yang banyak tu, korang boleh dapat lebih. Patutnya korang boleh dapat banyak ni, korang boleh dapat banyak ni, lagi banyak korang boleh dapat. Dan kalau nak tahu update-update terbaru, pastikan korang tengok dekat WhatsApp ke ya, ikut store lah. Ya lah deh, kat situ dia akan update story. Korang boleh tengok pricing ataupun harga update semasa. Macam mana nak dapat kan? Hanya go through WA. Semua kat situ, transaksi kat situ. Payment macam mana nak buat? Bank boleh, PNG boleh, Shopeepay boleh, label-label ke kemat tenggo, DG pun boleh. Saya nak cuba untuk comeback Free Fire guys, tapi tak boleh lah guys. Apa pun semua buat guys. Kalau dapat matchmaking ni pun semalam dengan hari ni, ni baru dapat satu game. Setiap kali tunggu 3 minit, 4 minit, aku dah try macam-macam. Main dengan mobile player, main dengan random, main dengan public, tak dapat matchmaking pun buat. So bila tak ada matchmaking, tak syok lah kan main Free Fire kan. Selain pada skin, kita nak juga content gameplay. Ingatkan nak try cuba buat custom untuk main dengan audience. Tapi sampai bila kita nak custom, aku nak juga main game. Emulator player mostly dia orang kata memang tak boleh. Ramai streamer-streamer ataupun talent-talent Free Fire pun dah kecil. Yang ada pun yang pakai handphone. So yang pakai handphone ni pun tak ramai. Ada berapa streamer je yang main pakai handphone, yang orang lama ni lah. Main dengan bot ni macam ni lah guys. Circle akan datang kat kau, enemy akan datang kat kau. So kau tak boleh sampai sejauh pun. Jok, sama-sama. Jok, berapa ramai tu? Tengok berapa ramai bot. Push. Kita nak push. Bukan tak nak push guys, kita nak push rank. Saya nak dapat juga heroic, GM. Tapi matchmaking tak ada. Kena nak buat. Susah guys. Sini, try lah. Try lah, tengok eh. Kita try. Tengok guys, boleh buat apa eh. Bukan kita tak nak, kita dah try. Squad pun sama macam ni juga guys. Try. Yes, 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 yes. Look at that, mame. So, kita dah tak boleh nak main rank. Seksa lah macam ni. So, enaknya apa yang konten saya boleh buat, kita hanya boleh review sajalah dekat Free Fire ni. So, tak boleh nak buat apa, saya akan cuba lagi cari cara nak buat konten untuk Free Fire ni. Benda-benda lain pun boleh buat konten juga kan, selain daripada gameplay. Contohnya, spin, review ke account. Apa-apa korang komen eh. Dan tak lupa, pasal itu, ya ikut store.